Itu orang tempatan tu. Kecil-kecil. Dengan mak ayah dia. Takkan semua tu nak dia. Sembilan, sebelas malam. Ini pintu 173. Kita masuk pintu mana pun, nak keluar pintu mana pun, semuanya menuju tempat yang sama je. Ini suasana selepas solat Isyak. Ni laluan daripada Masjid Baru. Nampak atas tu orang berjalan. Itu daripada Maruah. Tadi kan dia pecah dua jalan. Satu masuk kiri, terus masuk ke atas masjid lama tu. Tapi Zul ambil straight. Kita pergi ke Masjid Baru tadi. Itu sebelah kanan tu, jika kita terus nak ke tower tu, boleh. Tapi kita ambil kiri sebab nak ke Abraj. Itu nampak tu. Atas tu orang tengok. Itu yang daripada pintu Maruah. Atas batu. Semuanya berpusing-pusing keluar tempat yang sama. Tak payah risau, tak payah bimbang. Itu kalau panjang umur tu datang 2 tahun lagi, setahun lagi agaknya, siaplah tu. Kalau ada rezeki. Itu yang dari kiri tu, tadi Zu datang, Zu masuk ikut pintu tu lah. Tapi keluar ikut pintu lain sikit. Tengok ramai lagi orang. Sekarang ekspedisi panjat bukit rendah. Itu yang sebelah kanan tu, itu yang Zu cakap tadi, jalan bagi dua. Masuk ikut pintu Maruah. Masuk ikut pintu tingkat 2 itu. Okay, sekarang ni dah turun bukit. Ramainya kat depan tu. Yang dari sebelah sana tu, tu ramai tu. Keluar daripada bangunan Masjidil Haram yang paling bawah tu, yang ada Kaabah tu, ramai. Lautan manusia. Itulah. Tengok tu baby tu atas bahu bapak dia. Itulah. Mulut dia bising. Bunyi. Meh. Hamsa riyal. Itu dijual anggur. 5 riyal. Satu bekas.
Murah gila.